Dari pas, dari pas, dari pas. Baju rek. Gang dua, dua kang. Oke. Hang low, hang low. Ha. Tengok ada manja kut. No, ana because of me. Oh, oh my god. Oh, no. Diamond 5. Buat macam tadi lah, step tadi. Kita buat ni lah, macam tadi lah, Reed Monkey. Leon pakai macam biasa lah, dia pakai perempuan tu, betina tu. Oh, nak pakai apa? Manja pakai kiriku. It's gonna be harder for me in sorry, because whenever we go, it's always Mungi. Science means going where outcomes are uncertain, but I am certain that we're going to have a great time. Curious. Okay, diorang ni kemungkinan diorang pakai macam hero duduk atas lah. Boleh jadi Sigma boleh, Diva, Monkey pun boleh juga. Kalau nak pergi atas tu bagi tahu. Semua pergi sama-sama. Let's hack the wall first. Tengok diorang pakai apa lu. Wait, what? There's nobody. Nobody. Kill this guy. Nice. Sigma. Go. Zen yo, kita aim try aim Zen dulu. Zen. Zen lo. Okay. Sima. Nice. Sima. Left fifth. Nice. Sima last. Okay. Dah main ramai sikit. Tiga orang bagi cepat. Wah, 5 orang terus lah. Cepat gila. Jangan bagi masa. Oh my god. Sekejap saya pergi. Oh, Rik, cepat sangat Rik. Rik, kenapa benda tu? Sabar, tunggu. Itu orang belum sedia lagi. We are playing fast tag. Monkey Rik. Kill monkey, I'm with you. Sekejap saya pecah shield dah, Kill monkey, oh nice. No pull. We can go Rik. Rik tak ada nyawa, Oh no. Dapat trick. My bad. Dari pas. Baju rek. Gang dua, dua kang. Okay. Hang low. Go. Ding the backline. Ada orang siapa tu? Kat atas tu. Mana dia? Sebil. Dah, push. Nice. Hey, seorang duduk. Easy. Pergi depan. Siapa tu? Orang ada Leon. Oh my god. Low. Nice. Alah, I have lead. Go. Monkey lah si. Go. Ah, ilari. Jangkrik kat atas kanan. Ni sini jangkrik. Kita nak naik merak. Dah. Tak apa, duduk kat atas pelot tu. Talan lah berak. Kill the monkey, they are keep staggering, just kill everybody. Jap, pecah kat shield. They are keep staggering bro, what the hell? What is this game? Kill the left. 5 people. Oh my god, this guy cannot die. What is this game bro? Monkey lah sih. Oh, Monkey Primal! Dia tolak saya! Saya lari dulu. Bye. Oh no, I got hindered. Monkey dekat saya lagi tau. Why is your shield is in the... below, Rick? Where there's smoke, there's fire. Oh, I'm dead. Go! I'm dead. Okay, boleh push sikit lagi. Jaga tu push. Manja kita push. Di belakang sikit, Arik. Lebih badai.
Allah kata yo. Wah, Eric. Yo Allah dia. Dia tolak dia. Maki maki. Maki maki maki. Rik ni buat orang sakit jantung ke Rik? Dia boleh tolak dia. The cat is flying bro. Aduh, nasib baik dah kena letak ni, dia bunuh kita semua ni. Guys, I know dia melambung atas langit. Eh, hey, manjam lampau tak mati ni. Ha. Dia duduk pelot mana tadi? Apa? Dia kan doktor. Pasal mati. Eh, aku duduk kat pelot tu. Kau tak tahu dia duduk, tak ada orang nak ni tau. Tolak-tolak. Apa aku jadi pencet pelot. Okay, coklat. Dia boleh pula dia hainu sambil terbang. Ha lah, kena tolak dengan merik tadi. Monkey tu pergi tolak dia sebaik lah. Kalau dia terbang kat atas langit tu, mati tu semua ni. Lawa. I was actually deflecting in his face, but it suddenly gone. Eh, hey, kita tengok ah, kalau kata dia orang pakai diva. Welcome apa yang kita yang diva dulu lah. Hope you will enjoy this day. Eh, kau paling dia still using monkey. Eh, monkey kita bantai dia. Oh, man. The moment monkey jump in. Ha, duk kampung. Sombra. Monkey lagi. Eh, hey, ada Hanzo, Hanzo. Monkey. Careful, Hanzo. Jaga, jaga kepala ah. Monkey datang, kita pandai terus. Eh, hey, ada Sombra, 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 Sombra. Monkey. Monkey, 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 monkey. Monkey lah si, monkey lah si. Kill everything. Low, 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 low. Nice. Woi, depan sangat tu. Jangan melampau sangat korang ni. Woi. The heck? Go back, Rick. There's Sombra on the left. Kepala saya. Tak ada zing Orisa. Sombra. Nyawa saya tak ada. Nyawa saya tak ada. Sombra dekat saya. Orang lu. Orang lu fit. Mana Sombra tu? Oh my god. Tuh tengok, tengok, tengok lu. Sombra dekat saya? No. Wait, what is that old trick? Boleh lah, boleh lah. Wey, udahlah belakanglah sikit. The heck lah. Yes. Careful for the EMP. Ada EMP ni, dia ada EMP ni. Orisa pada ultimate ya. Hanzo, kasi dia orang dah ada ultimate ni. Blade Kitsune. You can Kitsune, Kitsune, Kitsune. Kitsune. Hanzo dekat saya. Hanzo on me, Hanzo on top. Yang kira Hanzo on test. I'm going for the Sombra, Sombra mati. Sombra mati dah. Hanzo mana? Just punching the Hanzo. What the heck this guy? Lansi pula dia ni. Ha, kan dah mati. I'm meleeing the answer. Oh no. I think we are gonna lose. We are gonna lose. Boleh heal lah Manja. I'm waiting for you. Jangan ke depan sangat, saya tak nampak. Tak apa, tak apa, tak apa. Just careful Hanzo je, careful Hanzo tu. Biar, biar, biar.
Kill the tank. Saya mati. Kita dua orang mati ni, Oh my god. Alah, Nan suka lah. What the heck? Ni puncang Kero ni. What? Kero pergi Nan. Dia boleh milih-milih. Tak apalah. TikTok Genji. Careful lah Anzo ni. Saya... saya tak berani lah nak pergi depan dia. Duduk atas lah, Sat. It's easier to... defend on the second point. Yes. Careful for the zombra. Eh, dia tak mati yang kira, what the heck? Weh, keep my melee. Oh no. Miss my melee, my bad. Lah, nasi lah dia ni. Ini geram je saya. Ah, ramai situ. Ya, dalam ni. Dari rumah belakang ni. Anzo atas tu, Anzo. Pak, lo? Dari sini, Bu? Anzo? Anzo duduk atas bumbung tu pada tadi. Sekejap, saya datang. Hello. Terima kasih. Nak pergi sunnya bagi tahu, ya? F-blade. Wait for the EMP, Rick. Your ult is useless when they have EMP. Wait, come back. Wait lo? They already use EMP. You can use your ult, Rick. Allahu Akbar. Oh my god, what is this, bro? Ada Homer belakang dan korang. No time to waste. Bro, how many slash I need to kill the tank? Apakah? Oh my god, the life fever. Hello. Okay. Farah, serius ada ni pakai Farah? Everybody's favorite character is... Cringe. I mean, he's... he was Sombra, so it's... not that... sick. Oh my god, sorry ya, bro. Sebelah lu lah, sakit dulu dalam ni. What is this? Alah, saya jatuh! Go back. Mana saya boleh jatuh ni? Salo! No, para salo! Tengah gong! Help! Dah, saya bunuh Farah dah. Depan muka dia, saya LT. I'm low. Oh. I'm dead. Lah, macam mati dulu sebelum keluar ulti. Dah, kita ada ulti lagi ni, boleh lagi. Yeah, when it is mine. Oh, Zarya ada depan muka. Low. Ah? Low. Ulti, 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 ulti. I have bleed after this. Welcome back to Hope You Will Enjoy This Game. Tomra lu? Oh, menang. 99. Okay, salah Shah. Thank you for the heart me. Feel better. Feel better. Tengok. Ini menyebabkan kita menang, guys. What oh, is up? Wait, Rick, kenapa, Rick? On the para. What is that?
Wey, oh tak ada lah. Okay, that's it for today. If you enjoyed the video, make sure to hit that subscribe and follow. Thanks for watching.